Kita tengok orang mati cahaya, Allah beratnya nyaknya gini ha. Siapa tu bib beruk suku. Cabut otak-otak. Neh, tangang suku muka ni siapa dak kenal. Nampak janggut saja je. Allah nyaknya tengok. Kita kata siang. Kita kata nyaknya. Padahal dia di alam sana sedang bergembira. Sukaan sangat. Nampak? Pasal apa? Mulia di sisi Allah. Walau bagaimanapun nak minta dengan Allah hidup semula. Lepas tu nak perang semula di Palestin, di Chechen, di Syria. Neh, nak mati sekali lagi kerana mati syahid ni sedap sangat ni, lazat sangat ni. Kalau tak sedap, tak minta. Neh, kalau mereka minta kerana sedap. Neh, kalau barang tak sedap, kita minta tau. Tak minta lah. Neh. Macam kena cocok. Takkan kita minta. Neh, Mishiji ke, Rubella ke, kau anda lah. Ada kita pergi minta cocok kali lagi doktor, dah lah cocok, ada. Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. Terima kasih. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Yang kita hormati Tuan Pengerusi, seterusnya Tuan-Tuan Imam, Tuan-Tuan Bilal, Ahli Jawatan Kuasa Surau, Tuan-Tuan Guru, para Alim Ulama, para Ustaz, seterusnya keseluruhan Muslimin Muslimat, hadirin hadirat yang sudi hadir pada malam ini ke rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sama-samalah kita panjatkan syukur banyak-banyak kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana dengan limpah kurnia daripada Allah dapatlah sama-sama kita menghadirkan diri pada malam ini ke majlis ilmu. Mudah-mudahan segala penat lelah kita Allah Ta'ala catat dan tuliskan sebagai suatu ganjaran pahala dari sisi Allah. Mudah-mudahan dapat kita kutip pahala tersebut pada hari akhirat apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala di yaumul mahsyar nanti insya-Allah. Jadi insya-Allah tazkirah pada malam ini kita baca atau kita petik sepotong hadis. Mudah-mudahan menjadi tazkirah kepada kita sebagai hamba Allah ataupun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita tidaklah menjadi umat yang hanyut dan lalai menumpang di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala insya-Allah. Dalam suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda latattabi'unna sananal ladzina min qablikum shibran bisibrin wa zira'an bizira'in hatta law dakhalu fi juhri tabbin lattaba'tumuhun qulna ya rasulullah al yahudu wan nasara qala faman aw kama qala. Maksudnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, umatku nanti akan datang, akan mengikuti umat-umat terdahulu, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sehingga masuk di dalam lubang biawak sekalipun, mereka yakni umatku akan ikut juga. Kemudian sahabat-sahabat lantas bertanya, ya Rasulullah,
Apakah yang kamu maksudkan umatmu nanti akan ikut puak-puak Yahudi dan Nasara? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Faman? Siapa lagi kalau bukan mereka?" Hadis ini mungkin sinonim di kalangan kita kerana hadis ini sangat popular. Ada dalam banyak kitab-kitab hadis. Kalau kita yang menjadi tazkirah di surau-surau kita tengok kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman. Deh, susunan Syekh Muhammad Fahmi Zamzam. Deh, atau Syekh Ali Al-Banjari An-Nadwi Al-Maliki rahimahullahu taala. Nabi berpesan kepada kita lama dah ni. Hadis ni usianya lebih kurang 1400 tahun lebih. Lama dah Nabi kata. Neh, tapi kataan Nabi ni tidak macam kataan kita. Dia jawab mi'ul kalim. Cakap sikit je, tapi maknanya luas. Maknanya sangat-sangat meliputi. Nah, apa yang Nabi kata, Nabi cerita hak kemudian, hak lepas-lepas dah betul. Hak akan datang pun betul juga, sahih juga. Nabi cerita sejarah Tok Adam AS tu. Nah, sebagaimana yang Allah Ta'ala suruh cerita. Cerita daripada tanah. Nampak tak? Lalu ditiup roh. Lalu disuruh, maknanya iblis ini sujud, suruh para malaikat sujud. Nabi cerita baranglah mudah. Neh, zaman Nabi Adam, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada lagi, tapi Nabi cerita. Betul? Adanya alam roh, Nabi cerita tu. Apa? Adanya malaikat-malaikat Allah, adanya syurga, adanya neraka, betul? Barang yang akan datang, Nabi cerita, ada kat gigi akan keluar. Ya'juj Ma'juj, Dajjal. Turunnya Nabi Isa AS, betul ke? Sehinggakan kalau kita tak percaya, boleh merosakkan akidah kita. Neh, macam orang lain ni tidak percaya hari kiamat. Lain pelik-pelik saja keluar. Nah, macam-macam jenis tak percaya kiamat lah, tak percaya alam barzah lah, neh, tak percaya ke kiamat. Dia kata cerita kiamat ni cerita rekaan orang dulu-dulu untuk menakutkan anak cucu cici. Neh, lalu kata pelawak je kiamat, mana ada kiamat. Neh, pahala dia mati habis dah lah, habis cerita lah. Kalau iktikad gitu, balik awal. Neh, nampak? Tak percaya kiamat, tak ada lah. Tak beriman lah. Neh, kan beriman, kan beriman pada Allah, beriman pada Rasul, beriman pada kitab, beriman pada hari kiamat. Kemudian qada dan qadar. Tolak se je, dia panggil orang tak beriman. Dia tak sama macam ilmu matematik. 4 tolak 1, 3. 6 tolak 1, 5. Ada pun rukun iman, tolak se je, kosong. Kosong ni dipanggil tidak beriman. Tidak ada akidah. Tidak ada pegangan. Tidak ada ilmu, tidak ada agama. Kalau tak ada agama, sama dengan Jepun. Neh, sama dengan komunis. Tak ada agama. Neh. Kan dalam kubur tanyakan, wa ma dinuka? Apa agamamu? Saja agama kalau jawab, dah kena kata al-islamu dini. Jawab selain daripada Islam, lekung, kena piling. Neh, dalam kubur ada piling. Neh, tapi orang tukang piling bukan, neh, bukan manusia lah, malaikat. Bagian piling, lekung. Neh, acuh paling otak.
Neh, tapi dak mati pasal mati dah. Tanya pula. Wa ma qiblatuka? Dali jawab pula. Kena piling pula kali lagi lekum. Allahu Rabbi, dak akan nak piling dalam tu. Neh, kalau piling atas dunia, siap bangunan. Piling dalam kubur tak siap ha. Kira tak sudah ha. Ha ni. Barang dalam kubur tak ada bekal, tak sudah. Neh. Ha, kesudahan azab ah. Ha? Makin seksa, makin seksa, makin seksa. Neh. Orang yang duduk dalam kubur dirasa azab dah. Nampak? Orang yang hidup atas dunia dirasa susah dah. Lebih baik mati. Sekarang susah-susah kan atas dunia. Hak kena buang kerja, hak kena maki dia orang, orang tak ambil tegur dengan dia. Nah. Dia kata ke mana? Malik mati senang dia kata. Betul tak? Hak nega tak laku. Hak mufli, hak bankrupt. Nah, siapa ke mucuk dia kata ke mana? Malik aku mati senang. Hei, mati senang kepala otakmu. Mati lebih susah daripada hidup di atas muka bumi. Ha, dalil orang hak mati-mati dah minta dengan Tuhan nak hidup semula. Dua golongan minta dengan Allah Ta'ala nak hidup semula. Yang pertama orang yang mati kafir. Neh, nampak tak? Ha, mati kafir dan mati dalam keadaan kosong daripada amal kebajikan. Yang kedua orang yang mati syahid. Minta kau nak hidup semula. Sebut dalam kitab wasiat Ibnu Qudamah Al-Maqdisi. Dia cerita, bila roh orang mati syahid ini, Allah tanya mereka, apakah permintaan kamu? Allah tanya dia. Kata orang yang mati syahid, dia kata kepada, boleh tak kami ni nak hidup sekali lagi? Di atas dunia. Haa, nampak? Permintaan orang yang mati syahid. Boleh tak kami nak hidup semula di atas dunia dan kami nak perang pula sekali lagi dan kami nak mati pula syahid sekali lagi? Kerana mati syahid adalah mati yang sangat-sangat lazat. Neh, mati syahid ni sedap. Neh, sedap daripada sate kajang lagi. Neh, nampak tak? Bakti minta nak mati kali lagi. Kita tengok orang mati syahid, ya Allah, berat nyenyaknya. Kita, ha, siapa tu bib perut suku. Cabut otak-otak. Neh, tangan suku muka ni siapa tak kenal. Nampak janggut saja je. Allah nyaknya, tengok. Kita kata siang. Kita kata nyaknya. Padahal dia di alam sana sedang bergembira. Sukaan sangat. Nampak? Pasal apa? Mulia di sisi Allah. Walau bagaimanapun nak minta dengan Allah hidup semula. Lepas tu nak perang semula di Palestin, di Chechen, di Syria. Neh, nak mati sekali lagi kerana mati syahid ni sedap sangat ni, lazat sangat ni. Kalau tak sedap, tak minta. Neh, kalau mereka minta kerana sedap. Neh, kalau barang tak sedap, kita minta tau. Tak minta ha? Neh, ha, macam kena cocok. Takkan kita minta. Neh, misiji ke, rubella ke, kau anda lah. Ada kita pergi minta, cocok kali lagi doktor, dah lah cocok, ada. Tak ada, barang tak sedap. Yang barang sedap minta sama. Dali, nikah. Neh, faham tak? Neh, nikah sedap kali benda apa? Dalam ramai-ramai cik jawab kali. Tak ramai mana lah. Banyak kamera daripada orang. Tapi biarlah nak buat ke mana. Air raya. Nah. Tak habis lagi raya. Raya sebulan tak? Nah. Puasa tak macam mana raya lebih. Nah. Orang ramai-ramai nikah tu sedap benda apa? Berapa sedap? Haa. Jawab seorang. Jimok lah ke mana? Betul tak? Tolong jawab, ya, tak bodoh. Eh? Eh?
Nah, ha, jimok ah. Dalil, dalil repeat sama. Betul tak? Ha? Sungguh. Kena awak. Dia kata tak eh. Tak mati pucuk. Tak ah. Nah, ha, jimok tak? Ha. Pahulang-ulang, pahulang-ulang, pahulang-ulang. Nah. Ha? Pasal apa? Dah sedap. Nah, minta sama, minta sama, minta sama. Ulang sama, ulang sama. Begitu juga dengan syahid. Oleh kerana sedap, minta dengan Tuhan. Boleh tak nak hidup semula, lepas tu nak perang sekali lagi, lepas tu nak mati sekali lagi. Oleh kerana permintaan mereka kecil, Allah tak layan. Nah, ni sebut dalam kitab. Nampak? Tak beri, tak layan terus. Allah tak tunai permintaan mereka. Kerana kecil sangat. Nah, kerana di sana Allah nak beri nikmat yang lebih besar. Iaitulah syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ha? Dah orang mati syahid, mati mulia, garanti masuk syurga. Tiba-tiba minta dengan Allah nak hidup semula, Tuhan tak layan. Dah hak mati kafir. Tu tak? Mati kufur, mati tak dang semayah bang, mati tak dang beramal soleh, tiba-tiba minta dengan Allah nak hidup semula. Lagi-lagi Tuhan tak layan. Nak, megah mati hebat, mati mulia, Tuhan tak layan dah kalau nak hidup semula. Nampak? Baik. Balik pada maudhu' kita, hadis tadi. Nabi kata, umat aku kat gi akan ikut umat-umat yang terdahulu. Sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta. Nampak? Sikit-sikit ikut. Hatta lau dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum. Sehinggakan masuk dalam lubang biawak sekalipun, akan ikut juga. Allah, lubang biawak. Biawak tu kotor dah. Lubang biawak. Lubang yang sangat sepit, kalau masuk dalam tu dengan kotor, dengan macam-macam, bakar macam-macam. Biawak ni haram bela. Neh, tak boleh bela biawak ni. Nak bela, bela binatang-binatang yang beri manfaat. Jangan bela berok. Berok tempat kita lah, bukan berok tanah haram. Dak tu tak apa waktu. Hak tu boleh bela, hak tu manfaat. Sengohnya buat obat, dak. Obat kuat tu lah. Neh, berok tempat kita. Kau makan tu balik awal. Neh, tak boleh makan. Ni tempat kita berok kotor. Hak tu haram. Fatwa ulama-ulama haram bela. Kerana dia kerana dia kotor, nah, dan boleh memudaratkan. Belum dia belum dia lain. Ya. Nah, Nabi buat contoh berok. Mana dia kotor. Nah, lubang pula, lubang sepi. Dali nak teluh kita tapi nak kabur, nak masuk juga. Hatta lau dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum. Umat aku akan ikut juga. Teruklah ke mana pun biar nak masuk juga, nak masuk juga. Kalau teruk nak masuk tempat mah, lek munah siapa? Walau sepi, tak ada masalah. Tapi tempat dah lah kotor, nak masuk pula susah. Mana nak kabur umat aku kat gi bodohnya. Ha, gitu kan. Nah, dah lah haram, tak boleh. Lepas tu bila buat pula, menempuh azab hari akhirat. Lattaba'tumuhum, mereka ikut juga. Kemudian sahabat-sahabat lalu bertanya. Sahabat tanya, ya Rasulullah, al-Yahudu wan Nasara, adakah kamu maksudkan umatmu kaki akan ikut Yahudi dan juga Nasara? Nabi kata, faman. Dah, tak ada orang lain dah. Gitu lah. Siapa lagi? Lalu ulama-ulama membuat kesimpulan. Musuh utama umat Islam atas muka bumi sampai kiamat, Yahudi Nasara. Hari, kita nak kata baik kita punya pasal.
ulama-ulama. Sebab itulah diwajibkan kita membaca Fatihah di dalam sembahyang, dan ianya terkandung dalam Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wajib baca. Tak baca tak sah. Nah. Ghairil maghdubi 'alaihim. Kami tidak mau ikut golongan-golongan yang engkau hei Tuhan marah, murkai. Siapa dia? Kata ulama-ulama tafsir puak-puak Yahudi. Waladdallin. Dan juga kami tidak mau ikut puak-puak yang dalin, puak-puak hak sesak. Siapa dia pula puak-puak sesat ni? Ulama-ulama kata puak-puak Nasara. Dua golongan ni sebut dalam semayang. Nak kabarnya supaya kita jangan ikut. 17 kali sehari kena baca. Betul tak? Nah, kalau tak baca tak sah semayang. Nah. Surat al-lazina an'amta alaihim. Amin. Tak memang tak berbaca. Tak memang kata dah air kata ke Yahudi gitu. Nah. Siapa ha'imau tu bi'a alaihim waladdallin lalu. Nah. Makmum baik. Mana? Mana Allah bunyi. Nah. sambung dengan kulhunya, dengan kuliah apa semua. Dah ada wakau. Mamu hak muparrakah, muparrakah, ha? Nah, mamu hak setuju dengan tema, ikut, ha? Nah, biar sekerak pun baca Fatihah. Lepas pada semayang, makmu kata, tema, dah tadi kau ni tak ingat baca Fatihah, separuh. Tak baca, ghairi maghdubi alaihim waladdallin. Tema kata, kita saja tak baca. Bapa tak baca? Dah dengar ustaz ngajar itu waladdallin ghairil maghdubi ni kata ke Yahudi. Waladdallin ni kata ke Nasrani. Nah. Nah. Jadi dak ayat kata korang. Nah. Nah, dak ayat kata korang jadi dak yahlah kita kata-kata korang. Nah. Mega dia degak baik. Nah, dia kita dak acik ah. Nah, lagu mana? Dak sah sembahyang. Lagu sembahyang mula. Fatihah jangan main. Dia ingat surah lain tak apa. Fatihah, dia ingat. Jangan kokok. Nah, kita tinggal si ayat je. Nah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Nampak macam okey? Ada tinggal tak? Kalau kita perasan, nah, ulang balik. Nampak? Kalau makmum perasan, tak imam tak perasan, tegar. Tegar juga. Malik-alik adik kau. Maka kita boleh mufarraqah. Yang ni niat cerai dengan tak imam. Faham ni? Nah, sebenarnya banyak sangat berlaku. Nah, hak viral nyesa je. Nah. Banyak berlaku dalam kehidupan kita. Cuma kita tak perasan. Nah, tak perasan se. Tak ada CCTV, tak ada video yang ambil se. Nah, jenis makmu ikut-ikut sungguh. Nah, ada benda yang kita boleh ikut, ada benda yang kita tak boleh ikut. Kalau imam memang sahih, terbatas mayangnya, tak boleh ikut. Nah, contoh imam yang terbuka akan auratnya. Dalih kau. Mula-mula okey. Nah, kita sembahyang masuk dalam surat dia tak imam seorang. Nah. Kita ikut lah. Allahu Akbar. Bila terbuka auratnya, masa sujud. Contoh. Nah, hari ini kebanyakan banyak terjadi.
jenis laki-laki orang puan dalam masalah ni selamat. Biasa orang lelaki ya. Dia pakai seluar. Tak? Tak kira lah seluar jin ke seluar setan ke kau anda. Nah, hak jenis cawak pendek tau. Nah, baju pulak syekat. Ah, masa kiam okey ke? Nah, masa kiam okey macam tak imam kau je. Nah, tain sujud, tain rokok okey ke? Nampak awal-awal nak terik sikit. Pasal rokok tekan dia terik baju. Terik kata-kata ha. Luar terik tambah bawah masa rokok ha, okey ke? Sami Allahu liman hamidah. Masa rokok ha, masa sujud. Allahu akbar. Masa sujud dia terik berhabis. Dia pakai baju sendak, terik tak kata ha. Seluar terik tambah bawah. Nampak dia punya lurah ni. Betul tak? Ha, ni ramai terjadi. Orang puan selamat pasal dia pakai kana semayang. Tak nampak kau dalam tau. Nah, ha, selamat dia. Orang lelaki ramai. Nampak lurah ni. Lurah ha? Nah. Orang sini panggil lurah tak? Ke orang sini panggil betul? Ke lokang? Nah, lurah ha? Nah, ha, nampak lurah kan? Aurat kan? Betul tak? Kalau dia tutup segera, sah. Nampak terik, nampak lorak, dia pun tutup segera, sah. Macam ulama-ulama buat contoh dalam kitab-kitab lama, kitab-kitab Jawi lama. Nah, kain terselok dengan sebab ditiup oleh angin. Segera tutup, sah. Atau diterselok dengan sebab menatang, wak. Contoh macam ke. Kita sembahyang surah, eh? Nah, biasa kawasan tu ada kera kan? Kera jenis nakas kan? Bila tu imam sujud, dia pun akak kain pelekat tu imam. Akak gitu. Nah, contoh. Kera lah biasa. Nah, bila tu kera akak gitu, kita segera tutup. Sah. Nah, ah, biasa orang nakal-nakal kera lah. Jarang kura-kura nak akak kan? biasa kera lah yang akak gitu lah. Ah, kera bodoh. Nah, ya kak gitu dah tu imam betul lah itu dah akan spender. Nah, ada apa-apa dah lah. Segera tutup sah. Tapi kalau tu imam biar, tu imam kata dah lah sejuk je. Nah, batas mayang ni. Nah, dah ni nampak luruh. Siapa perhabis? Pak rakaat kalau mayang zuhur kau, pak rakaat nampak semua. Puing punggung-punggung. Sah tak kita ikut? Tak sah. Nah, kerana masalah ini zahir. Kita boleh tengok. Olah, anak puan orang. Nah, ini tak boleh tiap dimaah syarat. Tapi yang pelik jenis, tikmah gini, ada juga orang ikut. Betul tak? Malik-malik ada ikut. Dah dia tak sah, dah semayang tau. Aurat-aurat ni bawah pada pusat. Aurat lah tu. Pusat ni sempadan dia bawah pada pusat itu aurat. Dah lurah atas pada pusat ke bawah? Lurah ni bawah pada pusat kan? Nak tahu aurat tak aurat start daripada pusat tu ke bawah. Dah kau belakang nak kira ke mana? Ambil apa benda ni magic. Nah, letak kat pusat tu buat keliling gitu. Jumpa dengan pusat pula. Bawah pada aurat lain tu bawah tu itu aurat. Nah, rekan lorah atas pula. Panjang benar lorah mu. Nah, patah belakang tau. Nah, jadi bila nampak dah lorah, dia tak tutup dah. Pasal tengok hak-hak berlaku tak tutup dah. Siapa akan habis? Siapa akan habis dah? Ha? Memang tak tutup dah. Tak sah semayang dia. Orang ikut pun tak sah juga. Kerana dia telah ikut imam yang telah batal akan semayang dia. Nah, ni tolong kabar. Nah, banyak berlaku ni di apa di surau RNR ramai berlaku. Nah, kalau surau masjid, biasa orang pergi dalam pakai jubah, pakai baju Melayu. Nah, kalau semayang kat tepi-tepi jalan ke, ni pakai seluar apa semua, ha, ni banyak terjadi. Ni kita kena betul. Dah pasal apa didak-didak ni, apa benda didak tutup, dah didak tahu. Didak tahu tu aurat. Tidak perasan ustaz, tak perasan ke mana Tuhan ni dia buat sensor.
Dan bila baju kita terbuka kan berasa berangin betul tak? Berasa berangin, berasa sejuk. Ke sensori mampu? Nah, nampak tak? Ha. Mesti dia berasa. Tapi oleh kerana dia tak tahu itu arak dan dia pun tak tahu boleh membatalkan semayang, dia meneruskan semayangnya dalam keadaan tak sah. Allahu Rabbi siang tengok. Ha. Nak buat ke mana? Nah, ha, dia kata ustaz tegur. Ha. Ambo, tak kan mak suruh tegur. Nah, ha. Ada orang kita boleh tegur direct. Ada orang kita tak boleh tegur direct. Ada orang kita nak tegur, kita tengah semayang. Sudah semayang dia lari dah. Ada orang kalau kita tegur jadi baloh. Ha? Nah. Ha, boleh tegur tak ada masalah wakcik, makcik, abang ni. Minta maaf banyaklah nak tegur. Nah, tadi abang semayang, tadi pakcik semayang, tadi haji semayang, nampak luruh belakang tu. Tak sah. Zaman ni siapa dia boleh tegur gitu? Siapa dia boleh terima teguran? Nah, ha? Semua nak menegakkan benang yang basah. Awak tahu dua ni tak sah. Buat orang kita. Ha. Nah, suruh orang kita dah pula. Betul tak? Ha, tak apa lah saya punya semayang. Bukan awak punya semayang. Pula dah. Macam-macam jenis orang. Terbaik tegur secara umum. Nah, terbaik kita pakat mari ramai-ramai majlis-majlis ilmu. Maka kita akan ditegur. Nah, boleh nak tegur. Kita panggil orang yang mananya dia malu mata. Dia hormat tegur dia. Kerana orang ni kita tegur barang-barang kena molek jadi gocoh. Kalau Tuk Bilal salah, siapa dia nak tolong tegur Tuk Bilal ni? Orang yang Tuk Bilal malu. Nah, ha, Tuk Imam. Nampak? Dan kalau Tuk Imam salah, ha. Siapa dia nak tegur? Ha, kan susah. Kena cari orang-orang dia hormat. Masalahnya, dia tak hormat orang. Ha. Nah, kena tegur secara umum gitu lah. Lebih-lebih lagi orang-orang yang lebih tua. Orang yang telah lanjut usianya, yang memang kerah dia, memang payah nak tegur. Kena tegur dalam majlis-majlis ilmu. Kalau budak-budak buat salah, mudah kita tegur. Budak-budak buat salah, dia baca dah betul, kita boleh terik linga. Dan kalau orang tua, boleh terik linga dia? Tak boleh. Ha? Ha. Batulah biar banyak duduk dalam majlis-majlis ilmu. Ha? Nah. Ha. Biar ada perubahan. Habis Ramadan, biar ada perubahan diri kita. Jangan tak ada perubahan. Biar ala ke molek. Jangan ala ke berat. Kata Imam Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullahu ta'ala. Tanda Ramadan seseorang itu diterima oleh Allah. Nah, dia mengikuti dengan puasa yang seterusnya. Maksudnya lepas daripada habis Ramadan, dia masih lagi mengerjakan puasa. Walaupun puasa itu puasa sunat. Dia buat puasa sunat Syawal. Tanda puasanya diterima oleh Allah. Kerana ulama-ulama mengatakan tanda kebaikan itu diterima, Allah anugerahkan hadiah kepadanya kebaikan yang lain. Disusuli dengan kebaikan yang lain, amal soleh yang lain setelah dia melakukan amal soleh. Maknanya apa? Selepas daripada kita semayang, kita susuli dengan semayang-semayang yang lain. Tanda semayang kita diterima oleh Allah. Selepas kita puasa Ramadan, kita susuli dengan puasa-puasa sunat yang lain. Tanda puasa Ramadan kita itu diterima oleh Allah. Tapi kalau lepas puasa Ramadan, tak ada dah puasa-puasa, kira maknanya habis dah lah. Nah, puasa tak puasa, talpang lah pula. Ramadan. Bimbang-bimbang Ramadan kita tidak diterima oleh Allah. Ha, nah. Ha, kerana tanda Tuhan terima, Tuhan beri taufik kepada orang tu, dia boleh buat ibadat yang lain pula. Selepas daripada dia melakukan ibadat tersebut. Nah, orang yang berat, orang yang tanda Tuhan tak terima ibadat dia, lepas daripada dia buat ibadat, dia buat maksiat. Lepas pada semayang, buat maksiat. Lepas pada puasa, buat maksiat. Tanda ibadatnya Allah tidak terima. Nah, itu kita bimbang. Nampak? Mari masjid, mari surau bulan Ramadan je. Habis Ramadan tak mari dah lah. Ha ni ramai. Ha ni kita bimbang. Nah,
Bimbang apa? Hak kita datang rumah Allah, datang masjid, datang surau bulan Ramadan tu hanya lakonan semata-mata. Semata-mata nak maknanya neh, kawan nama kita je. Orang lain mari kita mari akan kita tak mari kau orang kata pula. Awak takut waktu je. Bukan kerana Allah. Ini yang sangat-sangat kita bimbang. Neh, pasal jurang perbezaan antara Ramadan dengan habis Ramadan sangat-sangat berbeza. Neh, mana-mana tempat, mana-mana negeri lah kita tengok sama je. Bulan Ramadan ke Allah Rabbi gamanya mari. Siapa penuh masjid? Siapa penuh surah? Neh, tak apa tak muak. Semayang tepi jalan apa tika pula tepi divider semayang. Sujud atas lipat cik imam. Amalnya semayang. Nah, sungguh. Neh, berebut dengan bangla nak masuk dalam surah. Allahu Rabbi. Nah, siapa setengah tu, tak imam kata, tapi lah kata beratlah kita kena pecah dah surah kita pasal tak muak ni. Lama sangat ni. Neh, dah pernah mari. Muka dah rajin mari. Dah rajin mari muka dia. Eh, mari eh. Dengan sokok itak, dengan baju Melayu, dengan kain pleka acak kajoh. Nah, mari surah. Apa? Ramadan. Mana-mana tempat kita tengok ramai berlaku. Terengganu baik, Johor baik, Kuantan baik, Selangor, Kuala Lumpur baik. Sama je. Neh. Nak-nak minggu pertama. Allahu Rabbi. Ramai. Betul tak? Lebih pada semayang Jumaat. Neh. Neh. Dalam kolah, tiga orang mayang. Neh. Ramanya. Neh. Ilim pala terima-terima kata ramanya lah. Mari dua ni datang ni ramai-ramai. Neh. Tapi saat ni saya tak istiqamah. Nah, memadai dengan Ramadan saja tu pun tak pernah. Neh. Minggu pertama, minggu kedua makin kurang, makin kurang, makin kurang. Orang makin genggang, makin genggang, makin genggang. Nah, ini yang sangat-sangat kita bimbangkan. Bimbang apa? Bimbang kita ini tidak ikhlas kerana Allah. Nah, sedangkan dalam doa, dalam apa benda ni doa iftitah kita, kita baca sama. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, tiba-tiba dah ikhlas. Cakap saja je, inna salati, sesungguhnya semayangku, wa nusuki, dan ibadat-ibadatku, wa mahyaya, dan maknanya hidupku, wa mamati, dan matiku, lillah, kerana Allah. Baca dalam semayang. Nah, tiba-tiba buat ibadat bukan kerana Allah. Ha? Ha. Jadi biar molek lah ibadat kita terutamanya semayang. Nampak? Neh? Disuruh kita baca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mana aku tidak mau ikut golongan-golongan yang kamu murkai dalam semayang. Yahudi. Jahatnya bangsa Yahudi. Sehingga sepakat ulama-ulama mengatakan inilah bangsa yang paling jahat atas muka bumi. Neh, inilah bangsa yang jahat dak jahat pernah membunuh nabi-nabi Allah. Ada bangsa yang membunuh nabi Yahudi. Pernah membunuh 30 orang nabi. Neh, jahat tak jahat? Bunuh orang ni jahat dah, dosa besar dah. Orang pula, manusia bernama Nabi. Allahu Rabbi. Bayangkanlah. Bukan bunuh Nabi. Boleh tak kira? Nah, Nabi. Manusia paling mulia atas muka bumi. Dia bunuh Yahudi. Nah. Inilah golongan, inilah bangsa yang tidak akan redha kepada Islam. Walau zahirnya dia kata redha, walau zahirnya nampak dia suka, tapi jangan percaya. Pasal apa? Allah Ta'ala kata jangan percaya.
Nak ikut Quran ke nak ikut siapa dia ni? Walan tarda an kal yahud wal nasara hatta tattabi'a millatahum. Ha. Puak-puak Yahudi Nasara ni tak akan redha kepada kamu, hei umat Islam. Hatta tattabi'a millatahum. Sapalah mu semua ikut mereka. Kau dah ikut dia tak apa lah. Nah. Ikut mereka ni tak ada benda dah beres lah. Yang dia nak marah, yang dia tak redha ni kita tak ikut dia. Kita tak payah masuk agama dia, tak payah. Ikut cara hidup dia tak apa dah. Ikut cara hidup Yahudi wan Nasara. Lagu mana pula cara hidup Yahudi Nasara? Macam learning ke? Nah, cara hidup, cara cakap khabar, cara berpakaian, cara muamalah. Habis nak kena ikut dia, tak apa. Lagi, eh? Boleh jadi kawan baik. Eh? Nah, dan kalau dia ikut, dia marah. Ha? Lepas tu kalau kumpul ramai-ramai umat Islam dalam surah penuh. Lepas tu berzikir ramai-ramai, puak-puak dia darah. Tak apa berzikir ya. Siapa kecerah tak apa berzikir. Dah dia marah. Dia marah bila berkumpul umat Islam dalam ramai-ramai. Nah, kemudian ada orang tukang ngajar. Ada orang tukang memberi kefahaman tentang Islam. Khabar tentang agama, khabar tentang akidah, khabar tentang sejarah Islam, khabar tentang hukum hakam dalam Islam. Hak ni dia marah. Pasal apa? Pasal dia tidak mahu umat Islam faham Islam. Nah, dia nak kita ni jahil. Bila kita jahil, kita akan letak dunia di hadapan, akhirat di belakang. Nah, bila kita ni belajar agama, kita ada ilmu, akhirat depan, dunia belakang. Tadi nak jahil ke nak kita ni alim? Dia nak jahil. Nah. Dia nak suruh umat Melayu sesat ni, tak payah atau maknanya boom. Nah, tak payah atau tentera dia mari sini. Cukup atau artis-artis. Nah. Tiga paiko atau wak mari Malaysia jutaan habis jadi sesat barat. Betul tak? Mudah je. Tak payah mau mari apa benda ni kereta kebar ya. Nah, wak mari artis je bagi lalu dah. Nah, wak mari joget, wak mari penyanyi-penyanyi pujaan ramai. Dah ada benda dalam penuh stadium. Ha, mari. Nah, mudah je. Nah. Ha. Kalau ada bung. Nah, bung di maknanya Malaysia dah agak. Nah, kalau bung maknanya surau. Dah ramai mati. Nah, ada 4 orang mati. Tu lah. Nah, dah ramai orang surau. Nah. Tu pun tengok-tengok lah. Tema dah hati. Tema dah hati. Tema pergi ni. Jamuan raya malam. Aduh. Nah. Ha? Tambah. Payuh. Bazir bunga. Nah. Ah. Wah mari. 3-4 ekor je arti. Penuh stadium. Ha. Nah. Dengan budak-budak muda. Dengan ayah. Dengan mak. Dengan tok. Bagai. Kau long. Duduk dalam stadium. Wah mari syuting boleh je. Bagai. Wak main mikrofon syuting, artis akan nyanyi. Bagai ada apa-apa. Tak mayang lah. Garik ke isu ada. Nah, ha, gitu je mudah je. Nah. Ha. Kak Mina kepok, cara kepok. Nah. Apa benda ni? Tekek beratus li. Tekek 200 lebih. Nah, RM260. Bukan duduk depan, tiket paling murah. Duduk belakang, kat jaga. Nah, ho, sanggup beli. Beratu beli. Nah, nak tengok K-pop. Allahu Rabbi. Artis Korea mati. Mampukah. Nah, ho, nangis. Nah, kita ni nangis. La ilaha illallah. Tak ingat?
Nah, ha, pegang amboi. Ha, nangi. Baca syair. Nah, memuji artis yang telah bahan tanah. Nah, puji binilah begitulah ni menitikkan air mata. Ulama meninggal dunia dah nangis sikit. Nah, eh? Tok Guru Pandak meninggal dunia tak ada. Ha? Tok Guru mana nak pandak? Pandak mana sebut mana pandak? Nah, tak tahu. Tok Guru mana si tujuh gambar tak? Apa dia dah kena? Dah kena. Nah, dah tahu nilai ulama. Padahal ala ulama warasatul anbiya. Ulama ni pewaris para nabi. Nabi tak ada dah, wafat lama dah. Tinggal ulama-ulama. Ulama pun Allah ambil. Kita tak rasa benda. Nah, tak rasa rugi, tak rasa apa. Padahal nak cari ulama macam dia tu tak ada dah. Nak cari pengganti macam Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala ada dah lah ni. Tak. Nak cari Imam Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal. Anak murid kepada Imam Syafi'i. Nak cari peganti dia macam Imam Hanbali boleh? Tak boleh dah. Tak ada. Dah tu ulama-ulama lainnya tak sama dengan ilmu Imam Ahmad bin Hanbal. Tak sama. Ambil hak kediang ni dah. Tok Kenali boleh, boleh lawan Tok Kenali. Syekh Idris Marbawi boleh? Tak boleh. Nah. Ah, nampak? Allahu Rabbi. Imam Bukhari boleh? Ini boleh tak? Nak challenge Imam Bukhari boleh? Tak boleh. Kita tak kenal Imam Bukhari siapa? Nasi Bukhari kenal. Imam Bukhari tak kenal. Kamu tak kenal tangan apa. Nah. Ah, lepas nak kata ada kitab Sahih Bukhari ada di rumah? Kitab Sahih Bukhari? Ha, ada di rumah ada? Ada. Resepi nasi Bukhari ada. Nah, ha? Berat dah kita, berat dah. Nah, rasa macam dapat tiket syurga dah. Nah, ha, tapi ha, tu kata. Sebab tu kena belajar banyak. Orang dulu-dulu naik perahu pergi belajar. Naik perahu. Syekh Daud Fatani. Syekh Abdul Samad Falim Bani rahimahullahu ta'ala. Naik perahu mengaji agama. Nah, kita orang mengajar agama depan rumah. Siapa tak mari, masa datang beruk. Nah, berat nandang tunggu. Nah, orang nak khabar buat wuduk, nak ajar semayang, nak betul akidah. Siapa tak mari? Nah, tapi bila bang wah-wah-wah duk bang. Ajar semayang jemaah. Daripada muda, tapi bila siapa tiga kali tukar gigi ya. Dari. Apa? Sibuk, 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 sibuk. Dadang kita ustaz, dah kita balik ke apa dah ustaz? Dah ujung je minggu dadang ustaz, kita main golf. Hodoh. Main golf. Nah, dah main 12 lubang. Nah, 16 kali buku dah masuk-masuk. Bukan-bukan, Tiger Woo, Haji Woo. Nah, Tiger Woo lain, 2 kali buku beres lalu dah. Boleh balik awal dah kita. Tangguh dia. My go bukan bukan bagus my go hein. Nah. Ah dia kata ah. Nah, tak boleh my go haram, bukan haram. Bodoh. Dah haram my go. Tapi biar my go datang masjid datang surau. Ni my go saja. Masjid surau tak datang. Padahal datang masjid datang surau dengan kau dengan kipas betul tak? Dah padang kau dah kau. Tengah panas kau Zuhur. Nah, aduh, panah. Kambing tu, boh. Nih, ada. Dah pukul bola. Bola dah listuh. Bola mana boleh pegang tak? Dah leh. Kena pukul. Padahal larak kena cokih dengan kayu goh. Dah lah kalau pegang atas semayang. Nih, oh susahnya main-main apa gitu. Nah, ambil bola, pergi kat bola dekat lubang dia. Pukul yata, boleh balik awal. Boleh main yang tahu, jemaah. Ya tidak boleh gitu Ustaz, undang-undang ni gitu. Ambo undang-undang Quran. Nah, macam bowling. Nah, sekali golek jatuh juti. 10 duit atau? Nah. Nah, golek pula jatuh pula juti. Dan main apa bodoh gitu. Ambil bola tu girka nge hok jatuh. Nah, potong lalu biar jatuh belakang ramai-ramai.
kita pun balik awal. Nah, boleh pergi dengan kuliah. Nih, ini golek batu syaitan awam tu. Wang masa, boleh nak main bowling tak ada masalah. Biar mari surah, mari dengar apa semua. Belajar dulu hak mana yang lebih penting. Akhirat kita ni. Nih, kalau ada kena tipu hak mahu kita. Nih, wang ibadat kena tipu dia syaitan. Nah, hidup kena tipu dia Yahudi nak sorok. Tiba-tiba hari akhirat nak masuk syurga. Tak dapat. Nak masuk syurga, jalan hidup, salah pun soleh. Nah, sahabat-sahabat Nabi. Sahabat-sahabat ikut pun dia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah ikut Yahudi. Nah, Yahudi tengok dia punya pakaian. Nampak? Kapi laknak. Sama tak dengan pakaian anak-beranak kita lah ni? Sama. Budak-budak muda lah ni. Nanak orang puan. Allahu Rabbi. Ya, tengok. Pakai baju raya. Eh, tetapi menampakkan akan aurat. Ya, tengok. Satu Syawal telah melakukan maksiat kepada Allah. Eh, padahal Tuhan ampun dah dosa dia. Sebulan Ramadan. Dengan baca Qurannya, dengan sedekahnya, dengan beri makan korangnya. Dengan berlapar dahaganya. Tiba-tiba satu Syawal buat dosa kepada Allah dengan mendedahkan aurat. Tak boleh. Pakai baju kurung, pakai baju apa benda ni. Nah, macam-macam baju lah. Sendak ni. Nampak punggung dua ti ni. Nampak dada pula depan ni. Allahu Rabbi. Tutup aurat ni bukan semata-mata tutup. Dua kena tutup. Warna kulit dan bentuk badan. Tak ada nampak. Tu baru tutup aurat. Nah, baju longgar dah. Tapi jarang dah pula. Dia tak manggil tutup aurat. Longgar dah baju. Nih, triple SA lah pakai. Longgar lah. Macam ke kembeh dah ni. Tapi jarang nampak baju dalam belakang. Baju dalam ni nampak. Cak krokodil. Nampak ke belakang? Ha, dia tak panggil tutup aurat. Tutup aurat ni kena pakaiannya tak nampak warna kulit. Nih. Tak nampak dah warna kulit tebal dah baju. Ketak dah pula ketak. Ketak berlemak. Nih. Dah mok-gemok pakai baju ketak. Tupik perut kau luar ni. Perut ni. Berlapis-lapis macam kek Sarawak perut. La ilaha illallah. Haram lah. Pakai depan suami. Nih. Dapat pahala. Nih. Tapi pakai depan orang. Boleh-boleh dosa. Boleh-boleh ada atas nama pakaian raya tak boleh pakai. Tolong kabur. Nih, tak kira lah sakit telinga, tak sakit telinga, tolong kabur. Dia kata ni malah nak dengar kuliah kata korang. Dah memang kena kata korang, takkan nak kata ke bro. Nah, kata korang kuliah kan? Nih, gamuk dia pakai baju ketak gitulah. Ilaha illallah. Kapi, pakaian kapi tu. Nak pakai pakaian ketat boleh depan suami. Kenapa? Suami dengan kita tidak ada aurat. Tapi dengan suami pakai molek pula. Nih, dengan pakai baju kurung depan suami lah. Ilaha illallah. Nih, ada orang bila suami dia tak ada. Suami dia pergi kerja. Dia sembang dengan kawan dia depan rumah. Tak pakai tudung. Tak pakai tudung. Nampak rambut ni. Suami dia pun balik. Cepat-cepat dia ambil tudung pakai. Ada juga pesen gini. Seolah-olah aurat dia haram dilihat oleh suaminya sendiri. Tak faham Islam. Tak faham hukum. Nih. Tu tak kira lagi lah. Ambil gambar boleh dalam Facebook. Nih. Tak tutup aurat. Nak bakul mang ni, selok dengar ni. Selok dengar bakul mang orang puang. Aurat tak dengar ni. Ha, tak. Jangan buat lebih kurang. Dosa tu. Nih. Mana-mana mata yang memandang, orang hak tutup, hak tu, hak tukang tunjuk tu, berdosa. Dan kalau lima orang tengok, lima dosa. Dan kalau letak dalam Facebook, friend dia 5,000, Allahu Rabbi, tak cakap nak dosa.
Banyaknya dosa kita dengan Allah. Nah, lepas tu cuci otak kita. Eh, jangan ikut cari hidup Yahudi wan Nasar. Mereka tak ada hal dia. Nah, mereka kak, kalau ada taubat, tak balik dengan Islam, jadi ayam panggang dalam neraka. Tiba-tiba kita nak ikut mereka. Allah, oh Rabbi, ni Nabi larang. Nabi sebut lama dah. Supaya kita jangan ikut. Dalam ni Nabi ikut mereka dah. Cara undang-undang ikut Yahudi Nasara. Cara pakaian. Nah. Dengan derhakanya kepada Allah terhadap derhaka pada ibu bapa, derhaka isteri kepada suami Nabi, penuh jahannam. Kerana tak balik pada kitab. Kitab kebawah lain, kita bahan lain. Tengok TV sama tak? Nih. Kita tengok TV juga tapi tengok yang bermanfaat. Tak ada manfaat TV ustaz. Tak usah tengok. Biar budak-budak tengok. Puping-puping. Kita tak usah tengok lah. Nih. Kerja kita ni cari ilmu beramal. Cari ilmu beramal. Tak ada dah akhir zaman. Nih. Kalau tak turun Nabi Isa, kita mati. Nah, itu je. Tiba-tiba tak ada amal lagi kita. Macam mana kita nak mati? Nah, tak boleh nak mati. Ya. Boleh mati, tapi saat ni. Ya. Azab kita pada hari akhirat. Nah, belajarlah. Jangan kita maknanya luput daripada duduk dalam majlis-majlis ilmu insyaAllah. Orang dulu-dulu, tuk-tuku kita cerita, orang dulu-dulu nak belajar, tak ada kitab. Upah orang tulis kitab, upah. Nih, learn ni, kalau kitab beli kedai. Kitab ni nak order, siapa rumah. Nih, tapi dah ada belajar, jahil kita. Nih, ku anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada azab api neraka Allah. Yang ni yang pertama, jaga kamu dan ahli keluarga kamu daripada penyakit kejahilan. Biar kena Allah, kena agama, kena Rasul. Kena suruhan-suruhan agama. Kalau kerja mana-mana pejabat, tak tahu tugas apa, susah. Ha? Nah, nak kerja pejabat tu boleh. Kena tahu apa bos suruh, apa yang bos larang. Baru bos suka. Tiba-tiba kerja pejabat tu tak tahu apa yang apa tugas kita. Berat dah tu, waktu hak bos larang kita buat. Hak pejabat, undang-undang pejabat tu kita pergi langgar. Ha, balik awal adalah. Nah, dalam datang kerja pangskat saja dah buat kerja, duduk saja. Sekarang buat balik mesin potostik. Rumah. Nah, undang-undang kata dah boleh buat alik. Nah, kita buat alik, maksud kata kertas ke, mesin potostik buat alik, dua buat alik rumah. Nah, buat kata ni buat balik apa pula ni, mesin potostik nak potostik rumah. Anak-anak nak potostik mudah. Dan ni kerti pejabat, memang kerti pejabat, dah mana boleh buat alik? Lah, dah boleh buat alik. Dah boleh. Dah tak tahu pula gitu. Pasal apa? Dah tak tahu. Sama juga dengan agama atas dunia ni. Buat hal haram, buat hal haram, buat hal haram. Hari akhirat, apa Tuhan tanya, apa buat haram? Nak jawab macam tadi yang? Alah, tak tahu pula haram. Nak jawab gitu? Tak boleh jawab. Nah, kena kenal pasti. Jadi nak kenal pasti mana haram, mana halal, mana suruhan yang wajib, mana maknanya apa yang diteguh oleh Allah Ta'ala, belajar. Nah, barulah insyaAllah kehidupan kita akan mengundang redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekadar tu sajalah tazkirah pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita manfaat dunia dan juga akhirat insyaallah. Nah, ampun dan maaf atas kesilapan dan juga kekasaran. Yang baik datang daripada Allah, yang lemah daripada diri sendiri. Sebelum kita tutup majlis pada malam ini sebagaimana yang dipersetujui oleh pihak penganjur, insyaAllah derma pada malam ini yang tuan-tuan puan-puan salurkan, kita akan sumbangkan kepada Sekolah Agama Al-Irsyad di Balut, Kuantan.
Nah, jadi siapa-siapa yang nak menderma, dipersilakan kita letak sejadah lah di belakang. Nah, tabung kita tak bawa, sunat menderma. Nah, bukan wajib dah, sunat. Nampak? Siapa yang derma dapat pahala di sisi Allah. Cuma kita nak pesan bila kita derma lah. Mana-mana tepat bila kita derma, jangan lupa kita niatkan ini derma, derma daripadaku dan pahalanya aku nak hadiahkan kepada ibu bapa aku. Tak kira lah siapa-siapa pun, kita hadiahkan kepada mereka. Nah, supaya apa? Supaya kalau kita anak, kita dapat berbakti kepada ibu bapa kita walaupun mereka telah mati dah. Nah, ada orang dia kata kita tak boleh dah nak bala jasa mak kita, ayah kita. Pasal apa? Pasal mati dah. Dah. Bila walaupun mereka mati, kita boleh kirim kepada mereka pahala. Antaranya pahala sedekah. Nah, kita buat kebajikan, kita dengar kuliah, kita semayang apa semua. Ya Allah, ya Tuhan aku, pahala aku semayang, pahala aku buat kebajikan, aku nak hadiahkan kepada ibu bapa aku yang mati-mati dah. Nah, insyaAllah sabar. Biiznillah, dengan izin daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zayyina bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa syar min syarafatil Qur'an wa albisna bi khinatil Qur'an wa adkhilna al jannata bi syafa'atil Qur'an wa 'afina min kulli bala wa 'adzabil akhirah bi hurmatil Qur'an. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله